Ada orang sebelum Ramadan tak pernah puasa sunat. Dalam Ramadan sehari tak puasa Ramadan. Habis Ramadan pun tak ada puasa sunat. Hati-hati. Tak kurang dosa dia. Sama aja. Ada orang sebelum Ramadan dia teguh arak. Dalam Ramadan dia teguh arak. Selepas Ramadan dia teguh arak. Tak berubah. Inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Hati-hati. Doa Jibril, doa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Salah satu doa Jibril, Jibril kata wahai Muhammad mana-mana umat kamu yang masuk dalam Ramadan kemudian keluar Ramadan dalam keadaan membawa dosa yang sama banyak aku doa kepada Allah celaka umat kamu itu. Nabi kata amin. Tuan-tuan, doa ini menghantui saya sendiri. Risau dengan Ramadan keluar membawa dosa yang sama banyak. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian. Ada sebuah hadis yang membuatkan saya merenung panjang hadis tersebut daripada kekasih kita semua Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nabi sebut satu hari hadis ni sahih Muslim Aku pernah ditunjukkan di dalam syurga satu orang lelaki orang laki antara mukjizat Rasulullah Nabi telah pun melihat isi syurga sallallahu alaihi wasallam jalan rayanya pokoknya sungainya bidadarinya kenderaannya bangunannya Nabi dah tengok antara yang Nabi tengok dan Nabi ceritakan kepada kita semua Malam ni saya nak sebut hadis ni Tuan-tuan tengok Aku melihat di dalam syurga Satu orang laki-laki Yataqallabu fil jannah dia bersedap-sedap dan bermewah-mewah dengan nikmat syurga. Pakaian mewah, kenderaan mewah, rumah mewah, pakaian mewah, makanan mewah. Fi syajaratin qata'aha min zahri tariq. Dan punca dia masuk ke dalam syurga itu sebab dia potong sebatang pokok di dalam hidupnya. Sebatang pohon dalam hidup dia dia Islam semayang lima waktu puasa Ramadan yang wajib ni buat lah benda baik yang dia buat kata Nabi sehingga dia masuk syurga satu yang ada dalam masjid ni kalau ikut kira-kiraan kasar lebih baik daripada laki-laki ni dari segi bilangan kebaikan Contoh kebaikan yang Nabi buat itu ialah Nabi senaraikan seluruh kebaikan yang dia buat. Satu tu je. Semayang lima waktu, zakat, puasa, yang tu yang tu buat, ni hak benda baik ni. Lelaki ini satu hari dia keluar dari rumah, dia tengok satu pokok, kanat tu'zil muslimin, pokok ini menyakiti orang Islam. Kerana pokok ini mengganggu lalu lalang orang Islam. Lalu lelaki ini pun turun dari kenderaan dia ataupun berhenti dari perjalanan dia. Dia kata, Ya Allah, aku nak buang pokok ni sebab dia ganggu orang Islam. Mungkin aku masuk syurga. Lalu dia pun potong pokok itu Allah melihat perbuatan itu Allah reda dengan perbuatan itu Allah terima perbuatan ikhlas itu Dengan satu amalan itu Beliau masuk ke dalam syurga Allah Satu ya Bila bila saya baca hadis ni, bila baca hadis, saya tengok hadis ni, riwayat Imam Muslim. Dalam riwayat lain sebut bukan dia buang pokok, dia buang satu dahan. Lelaki ini hanya buang satu dahan. Subhanallah. Tetapi dahan itu mengganggu laluan orang Islam. Dia buang dalam keadaan dia faham Wahai Allah, aku buang dahan ni sebab dia ganggu laluan orang Islam. Satu. Dan yang keduanya, wahai Allah, aku buang dahan ini kerana Allah. Tak ada gambar yang di-upload, tak ada status yang ditulis. Tiada berita yang direkodkan kerana Allah. Cerita yang macam ni ada lagi ratusan cerita. Tonton semua pernah dengar seorang pelacur bagi minum seekor anjing, kemudian Allah ampunkan pelacur tadi, Dan akhirnya dia masuk syurga. Allah nak apa ni daripada kita ni? Apa yang Allah nak dari kita ni? Satu yang Allah nak kita buat apa sahaja kerana Allah kamu derma 10 sen kerana Allah lebih bernilai daripada derma kamu 10 juta ringgit bukan kerana Allah kamu solat duha 2 rakaat setahun kerana Allah Dua rakaat setahun itu Lebih bernilai dari seribu rakaat duha Bukan kerana Allah Sebab tu ada seorang sahabat Ada satu sahabat Satu ni je Dia berjihad di sisi Rasulullah sehingga Nabi pun tengok dia berjihad, Nabi tengok keberanian dia, sahabat-sahabat tengok keberanian dia. Akhirnya lelaki ini mati. Apabila disebut-sebut tentang keberanian dia di sisi Rasulullah, sahabat-sahabat dan -sahabat cerita lelaki ini berani. Lelaki ini kuat, lelaki ini bunuh ramai musyrikin. Nabi kata huwa finnar. Dia di dalam neraka kata Nabi. Pandangan semua sahabat lelaki ini ikhlas, lelaki ini berjihad, lelaki ini berjuang. Bukan main Dota tuan-tuan. Lelaki ini pakai perisai perang. Lelaki ini membawa pakaian perang, membawa pedang perang, tombak perang, Akhirnya mati Nabi kata huwa finnar laki itu dalam neraka wal billah Tengok balik oh dia tidak berjihad kerana Allah dia berjihad untuk orang sebut dia berani Dia berjihad untuk orang sebut dia kuat Lalu orang ramai pun sebut dia berani, orang ramai pun sebut dia kuat, maka dia dah dapat pujian dunia, dia tidak ada pahala di sisi Allah. Tuan -tuan, para tuan-tuan pelajar, para pelajar-pelajar. Tuan, Tuan nampak budak-budak ramai muka-muka remaja. Saya cikgu, belajar. Saya cikgu. Lama saya jadi cikgu sekolah menengah. Muslimin muslimat sekalian, Allah nak kita ikhlas. Satu, yang kedua, jangan buat jahat dengan makhluk lain. Kamu buat jahat dengan makhluk lain walaupun binatang, kamu boleh dihumbankan oleh Allah dalam neraka. Seorang wanita yang me me mengurung kucing dimasukkan oleh Allah ke dalam neraka sebab dia biar kucing itu mati perlahan-lahan. Berbulan dia biarkan kucing itu dalam sangkar itu, dalam kurungan itu, air dia tak bagi, makanan dia tak bagi. Nabi kata, "Hiya finnar." Wanita itu ahli neraka. Allah nak bagi tahu kepada saya dan kita semua jangan buat jahat dengan orang lain. Kalau tak bagi ceramah ustaz, lagi bahaya. Macam tak faham semua. <laughs> Itu buat jahat dengan binatang. Sengaja-sengaja halang Inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Hati-hati Faman ya'mal ya mithqala dharratin khairan yarah Wa man ya'mal mithqala dharratin syarran yarah Semua hafal satu masjid Sebesar zarah kebaikan kamu akan ditimbang Sebesar zarah kejahatan kamu akan ditimbang Cuma bila kita tengok hadis tadi lelaki yang buang dahan tadi kita dapat faham Allah nak ikhlas yang kedua buat baik dengan orang lain. Antara buat baik dengan orang lain dalam bulan Ramadan ialah menyediakan makanan berbuka untuk orang miskin. Masjid dan surau yang buat buka puasa di masjid dan di surau jangan gairah buat buka puasa muka tu je pergi makan 30 orang tu peruntukan banyak sekap kerapu ayam golek kambing golek pusing 30 orang tu 40 orang saya tak setuju yang tu kalau di sekeliling tuan-tuan ada orang susah kamu bungkus lauk, bungkus nasi pi bagi orang susah. Jangan makan geng surau tu je. Kalau dah tahu orang tak datang, bungkuslah pergi. Dengan asbab PJK masjid bungkus hantar kepada orang miskin, orang susah tadi, lembut hati dia seronok nak pergi masjid, pergi surau. Berlaku di sebagian masjid, sebagian surau, 50 orang tu je, sekel tu je. Peruntukan 7-8 ribu dapat. Untuk Ihya Ramadan, Antara kebaikan yang boleh buat untuk orang untuk uh, bulan Ramadan ialah menyediakan makan Tolong buka tali merah di depan Pandangan tak clear dari belakang Tali merah mana tu? Oh buang dah Eklan bila ni? Lambat sampai ni Jauh, Jauh sampai lambat saya pula umum. Tak marah. Saya pengajuk. Antara kebaikan dalam bulan Ramadan ialah memberi makan untuk orang-orang miskin. Cari orang miskin. Cari. Kadang-kadang miskin bandar lebih susah daripada miskin luar bandar. Kita tengok jiran kita ada kereta ada isro rupanya beras tak ada beras dan ayam tak ada di rumah untuk masak berbuka Tidak sempurna iman seseorang yang tidur jirannya kelaparan Tidak sempurna iman seseorang yang tidur jirannya kelaparan Minggu lepas saya ziarah satu keluarga duduk buat rumah di atas tanah, um, bukan tanah persendirian, tanah rizab kerajaan. Rumah pun dinding tu kalau tuan-tuan tolak lima orang, terbalik. Anak sembilan. Gaji tak lebih seribu. Isteri pakai tongkat. Suami gaji tak lebih seribu ringgit. Itu tahap apa tu? Sembilan tu bukan bukan saja-saja saya kali tu. Saya kata sembilan tu sembilan. Eh, sembilan. Asal sepuluh ustaz meninggal seorang. Tinggal sembilan. Gaji seribu sembilan anak. Itu bi berapa tuan-tuan? Itu tak ada B tu. wa ni'mal wakil. Sesiapa yang memberi makanan berbuka puasa untuk orang berbuka, tak kira miskin ataupun kaya. Cuma saya sebut lebih utama orang susah Sesiapa yang bagi makan untuk orang untuk orang Islam lain berbuka puasa maka dia mendapat pahala seperti seorang berpuasa. Pahala puasa ni Allah rahsia. Besarnya pahala puasa sehingga dirahsiakan oleh Allah jalla jalaluh. Bila kita akan melihat pahala puasa di mahsyar nanti. Pahala dan dosa akan dilihat dengan mata kasar kita di padang mahsyar. Mata ni. Malam ni ke semua tuan-tuan dengan berat badan masing-masing, ketinggian masing-masing, warna kulit masing-masing, nama masing-masing, begitulah di padang mahsyar nanti dengan ciri dan sifat yang sama 100% tidak diubah oleh Allah. Tuan-tuan boleh tengok kawan di kanan di kiri sekarang macam itulah tuan-tuan akan jumpa dia nanti di padang mahsyar. Seperti mana kena cahaya matahari tuan-tuan rasa panas, kena cahaya kipas tuan-tuan rasa sejuk, begitulah di mahsyar. Seperti mana tuan-tuan teguk air, tuan-tuan rasa hilang dahaga, tuan-tuan makan tuan-tuan kenyang, begitu di mahsyar. Dan seperti mana tuan-tuan boleh melihat saya di depan sekarang ini, begitulah tuan-tuan akan melihat dosa dan pahala ketika nama kita dipanggil dan ditimbang amalan-amalan kita. Tengok macam ni. Pahala <coughs> dan dosa. Besarnya pahala berpuasa Ramadan Allah rahsiakan. Nanti di masyar kita tengok Subhanallah Hampir semua surau Jumaat di Putrajaya Saya tanya tadi Mereka anjurkan berbuka puasa Hampir semua surau di Putrajaya Anjurkan berbuka puasa Ada lebih kurang 20 surau Tuan-tuan boleh pusing 20 surau Setiap surau boleh letak duit Kalau tak ada duit Letak seringgit satu surau Ya Allah, ini je kemampuan aku Aku belajar lagi, Ya Allah Aku pun makan di surau ni juga Kau kosa Ya Allah, seringgit je dia ada Seringgit, dia pusing 20 surau Ya Allah, aku niatkan ini Untuk berbuka puasa sepanjang Ramadan. Satu masjid, dua, tiga. Yang gaji lima ribu jangan letak seringgit. Lampau lah. Ikut kemampuan. Kalau pergi bazar Ramadan boleh habis lapan puluh ringgit, kenapa kat surau bagi lima ringgit? Pergi bazar Ramadan habis seratus dua puluh empat ringgit. Tengok. Habis. Kenapa bila bagi untuk tabung Ihya Ramadan 10 ringgit? Kamu nak hidup di dunia ke nak hidup di akhirat? Ikut kemampuan dan Allah Maha mengetahui kemampuan masing-masing. Allah tahu kemampuan. Allah Maha mengetahui. Bila Allah sebut setiap pohon, setiap daun yang gugur pun Allah tahu di mana daun itu gugur bila daun itu gugur berapa lama masa dia ambil untuk dia gugur lebih-lebih lagi Allah tahu ketika kamu masukkan duit ke dalam tabung Ihya eh Ramadan berapa kemampuan kamu kamu gaji 40 ribu sebulan kamu masuk 5 ringgit tak balu ya ada 20 surau ha, tuan-tuan pusing semua surau tu seorang sahabat nama Ibnu Umar Sayyiduna Ibnu Umar tuan-tuan tengok ha? saya sebut kisah kisah berpuasa salaf bagaimana salaf berpuasa salaf ni 300 tahun yang pertama di kalangan umat Nabi Muhammad. Sekarang dah 1400. 300 tahun yang pertama mereka itu salaf. Mereka itu salaf. Kita tunggu azan sekejap. Bismillahirrahmanirrahim. Seorang sahabat nama Abdullah bin Umar. Salaf 300 tahun yang paling awal. 100 tahun pertama, 100 tahun kedua, 100 tahun ketiga itu dinamakan salaf. Itu salaf original, salafi original yang betul-betul punya salaf. Sayyidina Ibn Umar kalau berbuka puasa dia tidak akan berbuka kecuali dengan orang miskin. Sehingga dia akan bawa balik orang miskin ni ke rumah setiap hari sepanjang Ramadan sekiranya dihalang oleh ahli keluarga ahli keluarga tak bagi maka malam itu Ibnu Umar tidak berbuka puasa di rumah sifat orang dulu kemudian seorang salaf nama Imam Hamad ibn Abi Sulaiman Imam besar dalam hadis Bila datang Ramadan Imam Hamad ibn Abi Sulaiman akan menyediakan makanan berbuka puasa untuk 500 orang sehari 500 orang sehari tilat syahri ramadhan sepanjang bulan ramadhan dua ibadat antara yang paling banyak dilakukan oleh ulama salaf dalam ramadhan pegang tuan dua ibadat antara yang paling banyak ditumpukan oleh salaf dalam bulan ramadhan selain daripada puasa wajib lah Nombor satu membaca Quran dan yang kedua itamu taam menyediakan makan untuk orang berbuka. Menyediakan makan tadi kita dah sebut dan yang kedua adalah membaca membaca Quran. Saya dah sebut yang pertama iaitu menyediakan makan dan saya dah cadangkan kepada diri saya dan kita semua macam mana kita nak buat cari masjid yang buat ihya masukkan dalam tabung ihya Ramadan malam ni ada kutipan malam ni ada kutipan untuk tabung ihya Ramadan geng surau Putrajaya tuan-tuan tak payah pusing lah bagi dalam tu bagi niat, Ya Allah, ini untuk buka puasa, semua surau yang buat buka puasa. Masuk. Ikut keperluan, kemampuan masing-masing. Yang mampu 10, yang mampu 50, saya tak ada apa-apa kepentingan. Tuan-tuan dan akhirat masing-masing. Kehidupan ini akhirat. Esok kita nak bercakap, insya Allah tajuk akhirat di Bandar Turazak. Iaitu tajuk Telaga Kausar dan tajuk Titian Sirat insyaallah ah ha, bukan tajuk ramadhan esok yang pertama memberi dan menyediakan makan kalau orang kampung dulu bulan ramadan dia akan masak lebih kuah lebih cucur ataupun kuih lebih kemudian bagi ke jiran cuma silap kita dulu waktu kita bagi ke jiran kita tak niat ikut sunnah nabi kita tak niat yang tu memberi makan jamu berbuka puasa untuk umat Islam yang lain. Kenapa bagi ni? Ada ha, semalam dia bagi kuih karipak. Balas lah, bagi pinggan tu. Nak balas pinggan. Balas ni bukan curi. Nak, nak, nak bal, me, me, apa, membalas kembali pinggan yang semalam bagi tu. Tuan-tuan, itu je niat kita. Rugi. 30 hari jiran ni bagi bihun kita balas balik kuih ni kita jiran ni rupanya itu sunnah waktu kita bagi 10 biji kuih itu 10 orang makan berbuka 10 pahala berbuka 10 pahala berpuasa 10. Kalau tak mampu tak mampu nak masak di rumah bujang singgah beli kui satgi tengok tepi jalan orang buat kerja tu bagi janganlah dua petang. Hak tu sahur pula dia azat lagi. Pukul 6.30 keluar pergi bazar beli sambil sambil tengok ada yang bekerja tu tak balik lagi yang buat kerja construction tepi jalan bagi. Janganlah yang India yang Islam ni yang India Muslim tak apalah kan saya so, tuan-tuan satu kemudian yang kedua Quran Quran ni Ramadan bulan Quran syahrul Ramadan alladhi unzila fihil Quran Bulan Ramadan Allah bawa turun Quran daripada mana wahai Allah Quran di Lauh Mahfuz ada 30 juzuk pada bulan Ramadhan Allah arah Jibril bawa turun 30 juzuk daripada lauhun mahfuz bawa ke langit dunia 30 juzuk bila Ramadhan maka dengan sebab itu Ramadhan bulan Quran waktu saya belajar di Syria dulu antara suasana pelik yang saya tengok polis baca Quran polis pergi jalan ni Polis yang tepi jalan, polis yang naik motor, polis yang naik kereta, bila dia berhenti, bila dia, dia, pegang Quran. Pegang Quran atas baca Quran atas bas, baca Quran dalam van di kalangan masyarakat orang awam yang tu biasa. Ini polis, polis. Dan di Malaysia tak pernah nampak lagi lah kena buatlah polis yang ada kan. Pegang. Depa pegang tuan-tuan, pegang Quran tu, pegang Quran. Baca subhanallah. Mereka menghidupkan Ramadan dengan Quran rupanya sebab Ramadan syahrul Quran, bulan Quran. Ustaz cerita sikit bagaimana salaf menghidupkan Ramadan dengan Quran. Imam Malik presiden ulama di Madinah, Malik ibn Anas radhiyallahu anhu, Imam Malik. Tiap-tiap hari mengajar di Masjid An-Nabawi. Bila datang bulan Ramadan, kitab hadis ditutup oleh Imam Malik sepenuhnya. Wa yuqbilu ala tilawati al-Quran, Imam Malik tumpu baca Quran. Lebih pelik daripada itu lagi, lebih pelik daripada itu lagi, Presiden umat Islam, Perdana Menteri umat Islam pada zaman itu, Al-Walid Ibn Abdil Malik, kekayaan dia tuan-tuan tak -tuan, sahaja ceritalah. Kekayaan ketika itu. Saya boleh sebut 10 kali lebih mewah daripada Malaysia Ke Kekayaan kerajaan Islam ketika itu Perdana Menteri dan Presidennya nama Al-Walid Ibn Abdul Malik Dia dalam bulan Ramadan Perdana Menteri ini dalam bulan Ramadan Seminggu sekali khatam Dia Dia Belum lagi hak bawah ni Belum lagi rakyat Yang rakyat yang di bawah ini, rakyat di bawah ini, suasana Ramadan, suasana Ramadan ayam salaf pada hari salaf selepas insya mereka salat taraweh, habis taraweh semua tergesa-gesa pulang sebab subuh nak masuk. Kisah itu menjadi Kisah ibadat salaf ini tidak lagi ditemukan Walaupun daripada mulut orang yang berceramah pada malam ini Tuan-tuan, jauh kita dengan salaf Rupanya begitulah kehidupan Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam Al-Imam Syafi'i khatam 60 kali Quran dalam Ramadan. 60 kali. Macam mana? Bila Imam Syafi'i baca? Al-Imam Al-Bukhari, saya boleh sebut 20 nama kepada tuan-tuan. Al-Imam Bukhari, Muhammad Ibn Ismail Al-Bukhari, siang sekali, malam, setiap tiga malam sekali maksudnya seluruh Ramadan Imam Bukhari khatam 45 Subhanallah Quran kita yang sibuk kalau tak sempat baca pasang Quran Tapi kalau buat kerja, buat kerja di bengkel, buat kerja masak jangan pasang Quran sebab Quran bila pasang, bila dialunkan Quran wajib dengar. Wajib dengar. Kita duduk dalam kereta memandu pasang Quran. Kita pergi ke tempat kerja 30 minit, balik 30 minit. Ya Allah, ini tilawah Quran aku Ramadan. Ya Allah ini tilawah Quran aku Ramadan. Pasang. 30 minit pergi kerja, 30 minit balik. Cukup insya-Allah, beberapa kali khatam dalam bulan, dalam bulan Ramadan. Seorang ulama pergi ke rumah presiden umat Islam ketika itu nama presiden itu Al-Muhtadi nama perdana menteri itu Al-Muhtadi yang ni bukan salaf yang ni bukan salaf tetapi pada zaman kebergemilangan Islam ulama ini nama Abu Abbas Hashim Ibn Qasim bila dia pergi pada bulan Ramadan pergi ke istana Selepas Asar, kemudian waktu Maghrib sudah dekat. Waktu ulama' ni dah nak bangun, khalifah umat Islam, presiden umat Islam kata, duduklah kita buka puasa. Duduk kita buka puasa sekali. Maka kata Abu'l-Abbas, aku pun duduk buka puasa dan memang aku tunggu untuk buka puasa di Istana Raja. Kata ulama ini memang aku tunggu untuk melihat makanan dan rasa makanan berbuka puasa di istana raja. Ulama ni dia dah biasa dengan makanan-makanan roti yang keras, dia dah biasa. Cuma dia nak tengok cara raja makan. Lalu masuk waktu solat Maghrib, mereka pun solat. Solat dulu. Disebut dalam ni. Fasalla bina Imam Al-Muhtadi tadi jadi imam solat maghrib. Tuan-tuan suasana itu berlaku zaman dulu. Siapa yang amirul Mukminin dia jadi imam dan dia yang memberikan khutbah. Siapa yang sultan, dia yang imam, dia yang memberikan khutbah. Dia ada ilmu agama. Dia mesti ada ilmu dan asas agama yang kuat. Maka Al-Muhtadi ni jadi imam maghrib, habis solat maghrib, dia pun panggil, keluarkan makanan. Kata Imam Abu Abbas, orang alim ni, lalu dikeluarkan makanan. Satu talam yang besar, kemudian di dalamnya ada piring-piring kecil. Aku melihat roti dan aku melihat piring-piring kecil di bawah. Lalu diletakkan di depan aku, aku melihat roti, ada garam, ada cuka, dan ada minyak zaitun. Kalau tuan-tuan biasa ke negara Arab, Arab dia makan roti dengan minyak zaitun. Dia, dia carikan roti itu, dia cecah minyak zaitun, dia makan. Tiga lauk. Roti, minyak zaitun, garam, cuka, khal, yang masam tu. Kemudian, kata ulama ini, Abu Abbas ni aku pun makan. Tetapi, aku menunggu hidangan utama. Maka Imam Abu Abbas ni bila dia tunggu hilangan utama kambing golek mestilah ada. Yang ni wajiblah. Dia angkat seekor tu dia senyum tu kambing dengan kepala tu senyum ke arah kita tu kan. Duduk dalam talam tu. Kaki terpacak empat tu dia senyum. Yang tu wajib. Empat orang seekor kambing, empat orang seekor kambing. Begitulah dulu selalunya depa dia hidangkan. Maka Imam Abu Abbas dia pun makan sikit je. Kemudian Perdana Menteri Presiden Umat Islam ni tanya, "Alas Bukankah kamu puasa Ramadan?" Dia kata, "Ya, puasa Ramadan. Kenapa tak makan?" Sesungguhnya hidangan yang kamu tengok ni, ini saja yang aku makan. Malu tuan-tuan, tuan, -tuan rumah sebut macam tu. Tuan rumah pula tahu kata dia ni duk tunggu nasi. Dia ni mesti tunggu nasi ni. Dia makan pun baru duk tarik satu dua aja. Dia tarik makan sikit-sikit. Tuan rumah tu kata, "Wahai Abu Abbas, ini saja makanan di dalam istana ini untuk berbuka puasa." Zaman itulah. Subhanallah. Tu khalifah-khalifah zaman tu tuan-tuan, tak, tak semua tapi ramai. Tak semua tapi ramai masyaallah ha bismillah masyaallah yang terakhir saya sebutkan kepada tuan-tuan untuk malam ni hadis daripada ibnu abbas radhiyallahu anhu sayyidina ibnu abbas sepupu nabi anak murid nabi ulama di kalangan sahabat dia katakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwadan nas bil khair manusia yang paling baik tuan-tuan kita umat Rasulullah yang paling baik sekali tiga kurun yang pertama salaf di kalangan sahabat termasuk Rasulullah Sayyidina Ibn Abbas kata Kana Rasulullah ajwadan nas bil khair Nabi orang yang paling baik Paling baik Manusia yang paling berani bersedekah namanya Abu Bakar Manusia yang paling berani bersedekah namanya Abu Bakar Lebih berani daripada Uthman Ibn Affan Sedekah Abu Bakar lebih berani daripada Abdurrahman ibn Auf. Sedekah Abu Bakar lebih berani daripada Suhaib Ar Rumi. Walaupun berani Abu Bakar, tetapi tidak sehebat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bersedekah. Tadi lawannya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ajaib Nabi bersedekah. Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi bersedekah Nabi bersedekah setiap kali bersedekah di rumah Nabi hanya tinggal yang ni Hanya tinggal yang ni Walaupun kekayaan Nabi walaupun kekayaan Nabi boleh mencecah jutaan ringgit Nabi pernah dapat hadiah bukit ini lembah kemudian bukit lembah itu dipenuhi kambing lembah dipenuhi kambing tuan-tuan lembah dipenuhi kambing bukan 200 ekor lembah dipenuhi kambing ribuan orang hadiah ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila satu orang badui datang melihat di tepi Rasulullah Waktu Nabi sedang melihat kambing tu Badui ini tegur Nabi Nabi kata apakah bilangan kambing ini membuatkan kamu terpegun Dia kata ya Nabi kata ambil semua Ambil semua Sallallahu alaihi wasallam. Ini berani Ini keberanian Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam. Waktu Nabi solat asar, Nabi bagi salam, Nabi keluar daripada semahyang sebelum Nabi menghabiskan wirid. Nabi keluar masuk ke dalam rumah salah seorang isteri, Nabi ambil emas. Kemudian Nabi memberikan kepada orang fakir miskin. Padahal ketika itu itulah satu-satunya ketulan emas yang ada dalam rumah Nabi pada hari itu. Sahabat tanya, Ya Rasulullah Kami semua tunggu kamu Habis mayang, Nabi terus keluar Nabi tak pernah buat macam tu Lalu Nabi pun jawab Aku teringat ada dunia di dalam rumah aku Aku teringat ada dunia di dalam rumah aku Lalu habis bagi salam Aku terus keluar mencari ketul emas itu Mencari sebentuk cincin emas itu untuk aku sedekahkan fi sabilillah sebab aku takut Allah ambil nyawa aku dalam keadaan dunia ada di dalam rumahku. Ini sedekah Nabi. Kata para sahabat, kami melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila datang Ramadan, Nabi menjadi jadi sedekahnya. Tuan-tuan yang biasa sedekah Jumaat Seminggu RM5, bila datang Ramadan, tambah jadi RM10. Betul? Tambah jadi RM10. Orang perempuan yang tak pergi Jumaat, bagi ke anak. Suruh dia letak dalam tabung. Setiap kali kita tambahkan amal ibadat dalam Ramadan, niat dengan Allah. Wahai Allah, iqtidaan bi sunnati Rasulullah. Wahai Allah, aku tambah ibadat ini sebab ikut sunnah Nabi-Mu Sallallahu Alaihi Wasallam. Ikut sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan yang terakhir untuk Ramadan. Yang terakhir malam ni pesanan untuk diri saya dan kita semua untuk Ramadan. Paling saya risau bila mai Ramadan. Saya. Saya sendiri. Saya. Paling saya risau bila datang Ramadan. Apabila saya teringat doa Jibril, doa Jibril yang diaminkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paling saya takut. Apa doa dia? Semua orang tahu, alhamdulillah kita kita sekarang ni kuliah banyak kan, TikTok, YouTube dan sebagainya. Nabi naik mimbar, mimbar Nabi ada tiga anak tangga. Tangga pertama Nabi naik Nabi sebut amin. Anak tangga kedua Nabi naik Nabi sebut amin. Anak tangga ketiga Nabi naik Nabi sebut amin. Sahabat tak dengar amin apa? Doa siapa? Doa apa? Bila Nabi habis khutbah, Nabi turun sahabat tanya, "Ya Rasulullah, doa apa? Doa siapa?" Nabi kata, "Doa Jibril." Tadi Jibril datang, kamu tak tengok kata Nabi. Nabi Nabi Jibril berdoa dengan tiga doa. Salah satu doa Jibril, Jibril kata, "Wahai Muhammad, mana-mana umat kamu yang masuk dalam Ramadan kemudian keluar Ramadan dalam keadaan membawa dosa yang sama banyak, aku doa kepada Allah celaka umat kamu itu." Nabi kata, "Amin." Inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Tuan-tuan doa ini menghantui saya sendiri Bila dekat dengan Ramadan ni lagi lagi 8 9 hari nak Ramadan bila nak 9 hari dengan Ramadan risau dengan Ramadan keluar membawa dosa yang sama banyak Sebab Jibril doa Nabi kata amin dan orang yang menyebutkan amin itu Seperti orang yang berdoa Maksudnya dua yang berdoa Ketua malaikat Ketua para rasul dan nabi Tentu sekali Pasti doa itu tidak ditolak oleh Allah Subhanahu wa ta ta'ala Maka jagalah tuan-tuan Ini Ramadan Jagalah Ramadan Ada orang Sebelum Ramadan tak semayang lima waktu Dalam Ramadan tak solat lima waktu Lepas Ramadan tak semayang lima waktu Sama saja Inna lillah wa inna ilaihi raja'un Hati-hati Ada orang sebelum Ramadan Tak pernah puasa sunat Dalam Ramadan Sehari tak puasa Ramadan Habis Ramadan Pun tak ada puasa sunat Hati-hati Tak kurang dosa dia Sama aja. Ada orang sebelum Ramadan Dia teguh arak Dalam Ramadan Dia teguh arak Selepas Ramadan Dia tegur apa? Tak berubah Inna lillah wa inna ilaihi raji'un Hati-hati Doa Jibril Doa Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Semoga Allah SWT Keluarkan kita daripada Ramadan Dalam keadaan dosa kita diampunkan Dosa kita diampunkan seperti mana kita baru dilahirkan. Semoga Ramadan kali ini menjadi Ramadan yang paling baik dalam hidup kita setakat ini insya-Allah. Semoga Ramadan kali ini menjadi Ramadan yang paling besar menjadi saksi di hadapan Allah Subhanahu Wa Ta'ala memasukkan kita semua ke dalam syurga. Semoga Allah Taala jadikan ibadat kita pada tahun ini dan tahun-tahun yang sebelum ini semua ibadat yang ikhlas yang diterima oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Setakat itu saja insya-Allah untuk malam ini. Tuan-tuan yang dihormati Allah sekalian, semoga um, kita menjumpai Ramadan yang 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 baik, rajin beribadat, Allah Taala bagi kekuatan untuk ibadat. Pada setiap hari Selasa 8 pagi di channel Ustaz Wadi Anwar ada pengajian kitab Bustanul Arifin saya sendiri. Hari Selasa juga 9 malam di channel saya ada satu segmen Hari Rabu 9 malam pun ada satu segmen dan hari Kamis 9 malam ada segmen kisah hidup akhir zaman. Siapa yang nak ikut kisah hidup akhir zaman daripada tanda kiamat satu sampai yang seratus lebih boleh tengok uh, dalam channel channel apa lah? tu? Wa, huh? uh, saya pun tak ingat. Depa yang buat kerja, saya tak tahu kan. Saya bercakap ya? Daripada tanda kiamat satu sampai tanda kiamat 140, kemudian tanda besar kiamat lebih kurang 40 episod. Ada 10 tanda besar tu lebih kurang 40 episod. Kemudian ditutup dengan kiamat. Insya Allah saya habiskan tahun ini. Tiap, tiap hari Kamis jam jam sembilan malam. Di yang tu saja untuk malam ni, insya Allah lepas solat kita bersalaman. Insya Allah. Insya Allah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.